Anda bersama kami dalam rancangan Rapat Pagi seperti biasa. Wawancara kali ini kita akan mengupas tentang satu aktiviti belia dan masjid. Berwawasan. Belia, masjid yang berwawasan. Ada 3 perkataan tu yang di sana yang kita akan ketengahkan. Dan kita pun sudah ada bersama dengan rakan kita yang berada sudah di studio ketika ini, Yang Mulia Awang Adam Ryan bin Roslan, peserta bagi Belia Masjid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke studio Rampai Pagi. Thank you. Ya. Dan rasanya tidak terlambat ya untuk mengucapkan selamat Hari Raya buat Ryan. Alhamdulillah ya. Dan kita akan bincang mengenai dengan belia masjid berwawasan ini. Dan seperti yang dimaklumkan bahawa Awang Ryan adalah salah seorang belia mualaf yang aktif ya di salah sebuah masjid di negara Brunei Salam. Jadi mungkin boleh diceritakan ya mengenai dengan mulanya aktif ya Ryan sendirilah ya aktif sebagai belia masjid ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inginkan izin untuk memperkenalkan diri saya sekali lagi. Nama Adam Ryan bin Roslan dari Belia Masjid As-Salihin. Sebelum itu just mengucap terima kasih kepada Jabatan Haluan Masjid untuk membawa diri saya di sini dan membagi peluang untuk berada di Rampai Pagi. Jadi ambassador ni bagi Belia Masjid kan. Alhamdulillah kan. Amin. Amin. Okey, tadi yang pasal macam mana mulanya aktif. Alhamdulillah. Maknanya diri saya mula-mula aktif dalam Belia Masjid ini masa dalam zaman belajar di UBD, Universiti Brunei Salam. Time itu mengikuti ada salah sebuah kelab di sana namanya Muslim Youth Club. Alhamdulillah di sana time itu belum lagi masuk Islam, tapi pasal belum lagi ada keberanian untuk gitu my parents yang diri ini kan masuk Islam. So since belum lagi ada keberanian itu masuk dalam Muslim Youth Club. Tapi just belajar tentang Islam, untuk lebih mengetahui tentang Islam di UBD itulah. So join lah Muslim Youth Club dan alhamdulillah sana dorang my friends terkejut lah macam kenapa join kelab ini. So macam bila kita macam keinginan kan belajar itu, alhamdulillah lah macam dorang bawa-bawa ke sesi-sesi kalau ada kiranya ceramah dorang bawa. And alhamdulillah dari sanalah permulaan perjalanan sebagai belia masjid. Ketika itu tahun bila tu? Masa tu start masuk Muslim Youth Club tahun 2012. 2012. InsyaAllah 2012. Mungkin kalau Tani dapat bertanya, mungkin di luar daripada topik ni, tapi ada kaitannya juga. Sebelum Muhammad Ryan memeluk agama Islam, pengertian masjid apa sebenarnya? Dan setelah memeluk agama Islam, pengertian masjid itu apa? Dan sekarang ini menjadi belia masjid, apa pengertian masjid? Tiga soalan tu sebenarnya. Tetapi mestikan kadang-kadang kematangan kita ni berperingkat. Betul. Mengikut satu pengalaman, juga mengikut usia dan sebagainya. Dan konteks yang akan diketengahkan ini ialah tentang kematangan belia, iaitu wawasan. Belia masjid berwawasan. Kalau sebelum masuk Islam mungkin melihat masjid itu seperti hanya tempat beribadah. Selesai masuk agama Islam, sesudah masuk agama Islam, masuk sana untuk beribadah. Tetapi sekarang menjadi belia masjid. Apa peranan masjid itu pada pendirian Ryan sendiri? Alhamdulillah macam first betul lah masa fasa-fasa pertama itu macam sebelum masuk Islam melihat masjid itu hanya sebagai tempat ibadah. Macam hanya untuk orang datang untuk solat balik. Tapi setelah masuk agama Islam macam ia lebih daripada tu. Ia seolah-olah rumah. Seolah-olah andang rumah lah. Rumah. Sekali banyak yang dapat kita ni buat sana sebagai belia-belia masjid ataupun orang umum lah. Secara sudah masa ni tempat itu dijadikan kira untuk orang nikah je apa. Kali banyaklah aktiviti kami yang telah Belia Masjid As-Salihin telah buatlah masa di Masjid As-Salihin. Macam kami ada sesi qiyamul lail, tidur sana apa. Dulu before this sebelum ni dia pelang terklik yang mana boleh tidur di masjid tu sebenarnya. Tapi alhamdulillah macam memahami apa fungsi masjid itu dengan lebih lanjut macam memang terkagumlah how masjid itu berfungsi sebenarnya. Kali selain daripada tu juga macam
banyak lagi aktiviti yang dapat diungkapkan masjid ini macam tahun 2015, 2016, 2017 bila Masjid Salihin ada buat program namanya Indahnya Berbagi. Indahnya Berbagi Apa tu sebenarnya? Program itu kira bila Masjid Salihin mengumpulkan barang-barang yang akan didonatkan, disedekahkan ke anulah. Tapi during masa 2015 tu our first activity tu masa 2015 membagi sabun tangan, selipar dan InsyaAllah sabun tangan dan selipar dong saya ingat untuk dibagi ke masjid-masjid. Adalah pokoknya. Adalah ya. Kali dibagi-bagi initially kan dibagi ada 5 ke 10 buah masjid saja dari kawasan Brunei. Alhamdulillah banyak orang membagi selipar dan sabun itu satu Brunei, dari Brunei Tutong Belaid sampai Temburong manage to kami cover semua masjid dan termasuk surau-suraunya juga. Jadi berbalik tadi mengenai dengan topik ya, iaitu belia masjid berwawasannya mengenai dengan Ryan sendiri, mungkin boleh dikongsikan bersama dengan penonton kita ya, pada mula-mula ingin meluk agama Islam itu bagaimana dengan penerimaan ahli keluarga dan tentang hasrat Ryan sendiri. Alhamdulillah masa digitau dipropose lah digitau pasal niat dirikan masuk Islam itu parents sudah terbuka macam yang diri ni sudah besar dan memilih jalan sendiri. Dan alhamdulillah sejak masuk Islam itu semua my family members macam ahli keluarga saling ingat mengingati macam alhamdulillah tahun ini parents pun ikut puasa juga walaupun orang masuk Islam, orang ikut puasa and awal this year tahun ini alhamdulillah penuh puasa orang. Tapi sebelum ini macam orang cuba-cuba macam menangani lah pasal time first masuk Islam dulu memasak sendiri kali macam di dapur itu. Mama kadang-kadang lepas habis sudah bila mama turun melihatnya dapur itu macam apa sih kamu masak ini macam ingau ya kan pasal macam ijabnya dia sehat ke apa kan. So macam alhamdulillah over the years macam ibu bapa macam tolong menangani apa even kalau kami berjalan jauh. Diri ni asal dari Tutong and kadang-kadang kalau perjalanan apa dorang ingatlah singgah untuk ke surau ke masjid untuk sembahyang zuhur ke asar maghrib ke isya. Dan grandparents pun macam alhamdulillah saja macam diri ni in the expect pulang macam how open dorang ni lah macam because before this banyak rumours lah masa masa membesar macam dorang cakap yang kena buang tiap apa. So macam itu punca macam diri ni takut awal-awal. Kadang-kadang air di cincang itu tidak akan putus sebenarnya. Apapun keterbukaan keluarga adalah daripada self-reflection, mirroring daripada keterbukaan ketani. Jadi contohi saja perkara-perkara yang baik-baik kan. Berkata kita tentang mencontohi perkara yang baik-baik ni. Selaku belia masjid yang mempunyai wawasan cabaran-cabaran yang spesifik khusus dihadapi oleh belia masjid ni apa sebenarnya? Kerana kalau menjadi belia masjid ni seperti biasa bukan pulang kenapa indah ramai bahawa orang mau melibatkan diri. Mereka mau ke masjid. Jangan salah anggap menunaikan sembahyang, tetapi untuk menjadi a part of masjid, a part of persatuan untuk belia-belia terutamanya. Cabaran-cabarannya macam mana untuk mengajak belia-belia ni untuk menceburi aktiviti-aktiviti yang berkaitan dengan belia masjid. Ada cabarannya kah? Kalau cabarannya ada, apa sebenarnya? Diskuskan saja. Kita ni terbuka ni di sini. Cabaran itu ada. Cabaran ada, itu ada. kan? Tapi macam mana? Untuk dibuatkan sebagai satu ayat payah juga. Tidak ada paksaan pulang sebenarnya kan? Macam mana? Dibukakan kepada belia-belia masjid. Tapi kadang-kadang disebabkan malu kerana judge. Macam macam malu kerana judge itu macam bukan pulang dari segi macam karena ucap-ucap macam orang alim. Kadang-kadang ada macam that barrier tu macam yang ni alim ni jangan terdidahati ke apa maluku. Kadang-kadang aku yang kena pandang rendah kan. Tapi it's not that sense. Tapi
it's sebenarnya we ourselves need to not see ourselves yang diri ni rendah sebenarnya. Bukannya kan cakap kita ni tinggikan diri. Tapi ada nilai. Ada nilai. Ini patut mulakan langkah kita ni sendiri. Yes, walaupun macam susah, tapi kalau anda taruh ke grup besar macam ada bilang tu, boleh saja minta tolong rakawan macam diri saya ni, as I told before, mengikuti Muslim Youth Club. Tapi sebenarnya sebelum itu Indah ikut. Pasti I keep asking one of my friend ni lah, sampai ia macam membawa Qiyamul Lail. Tapi tu belum Islam bawa Qiyamul Lail. Tapi ia nada. Ia nada. Pasal ia mengajak damam malam tu, and then diri ni di sana macam diri ni duduk masjid macam apa kan dibuat, makin damit. Ya, tapi itu tu alhamdulillah. Macam sana permulaan. Seorang-seorang permulaannya berlainan. And kita ni dia tahu macam mana. Kadang-kadang ada orang macam jenisnya benar pulang, ada bunyi jenisnya dipajal. Tapi kadang-kadang Indah juga ada jenisnya mesti ditanya pelan-pelan. Macam before this tapi juga. kalau berminat tu dia lalukan. Dia lalukan. Tapi kadang-kadang itu tu ada orang malu, ada orang macam dia tahu macam mana akan mulakan pelangkahan. Even dulu ada pernah kena kongsikan lah daripada YB Swandi. YB Swandi cakap yang dulu ada pernah lah payahkan ke masjid apa. Bukan iyalah, ada ia ceritakan pasal ada membersnya payahkan ke masjid apa kali, tapi berminat main bola pagi-pagi on ya. So YB Swandi dengan caranya yang kecil-kecil, ia bawa main bola tapi sebelum itu solat subuh dulu. So itu tu permulaan seorang-seorang berlainan. So maybe ada trik-triknya tertentulah kan akan membawa orang-orang yang malu ni ataupun yang segan. Tapi insyaAllah langkah pertama adalah sesuatu yang mencabarkan. Ya, tapi pokoknya masih beranilah ya untuk kita ni membuat perubahan. Jadi kalau Ryan sendiri masuk tahun ini, berapa tahun sudah Ryan masuk ke agama Islam? Alhamdulillah masuk agama Islam tahun 2016. So ini 4 tahun sudah lah. 4 tahun sudah. 4 tahun sudah masuk dalam agama Islam. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Jadi berbalik mengenai dengan masjid bilik masjid ini. Jadi antara selain daripada aktiviti yang telah pun diungkayahkan, iaitu program berbagi rezeki. Jadi mungkin ada lagi program-program lain yang telah pun diungkayahkan. Sebelum ini ada namanya program 3S. 3S itu ya Allah lupa tu saya. Apa tu 3S? 3S kalau kata ni 3B tadi ya. 3B. Berkareh apa? Berjareh, belureh. Ini 3S kalau belia masjid macam mana? Pokoknya dalam 3S itu ada solat, solat subuh, senaman. Banar tu. Okey. Pagi tu yang 1S tu lagi lupa saya, minta maaf. Tapi sarapan. Bukan. Tapi program itu menuju kepada macam menjemput semua orang untuk datang ke masjid sebelum subuh sudah untuk ada rancangan ceramah, lepas tu solat subuh berjamaah, dan lepas itu time itu sempena nu juga Bandar Kuchiriya kata ni kira ada walkathon lah dari Masjid As-Salihin sampai ke traffic light bandar, and then berpusing balik. Dan alhamdulillah macam ramai juga yang turun, and kami alhamdulillah macam terharu dengan respons-respons yang ada. Tapi memang apabila kita mengatakan tentang belia masjid yang berwawasan ni kan, sudah kata ni memang apabila kita ni pergi ke masjid adanya satu kesadaran diri. Kita ni sadar diri kita ni, dan juga tadi sadar sosial, adanya our IQ and also EQ. Jadi dari sana datangnya untuk kita ni melatih diri kita ni berguna untuk diri kita ni, tetapi kita manfaati diri kita ni, kebaikan yang ada, pengetahuan yang ada arah diri kita ni, kita sebarkan, kita kongsikan bersama dengan skop yang lebih luas, dan untuk secara positifnya kita ni mencurahkannya di masjid, di belia-belia masjid kan. Mungkin kita ni ada satu bahan sisipan yang akan kita kongsikan. Macam mana producer? Ada, okey. Kita ni akan lihat bahan sisipan ini. Kita mungkin kembali selepas ini. Okey. Ada deh.
Mungkin boleh dibagi ulasan ni, Ryan. Ini apa sebenarnya ni? Jadi difahamkan ini mengenai dengan keinsafan ni. Ya, betul Ryan. Mungkin boleh dikongsikan sedikit ni. Video tu video daripada Syababul Barakah. Syababul Barakah. Adalah Syababul yang bila-bila yang telah dikumpulkan oleh Haji Yusli. Video ni pasal keinsafan lah, and dimaksudkan dengan keinsafan sana macam kita ni kadang-kadang take things for granted sometimes. Betul. And then macam bila kita ni kehilangan benda yang kita ni macam awal-awal sayang, tapi kita ni fikir yang dunia ni panjang masanya apa, tapi tapi kan hilang, and then menyesal, dan bukan pula menyesal lah, tapi macam sedih, sayu, macam mempersoalkan diri, macam adakah aku baik untuk ahli keluargaku, adakah aku baik untuk diriku. Ini adalah sesuatu refleksi lah untuk diri sendiri dan untuk semua. Di dunia ni usul saja masanya panjang dan apa, tapi benarnya kita ni nak tahu pendek kayak panjang kayak. Ada orang for me myself, I've dari segi experience macam yang telah meninggal dunia ni, ada yang muda, ada yang seumur, dan ada yang berumur lebih daripada diri saya. Dan sayulah macam melihat bila kehilangan baru terkenang, baru rindu, baru akan ingat apa kan patut kita ni buat sebagai seorang anak, seorang kawan. Masing-masing ada haknya sendiri. Bagi saya ini menarik perhatian, bukannya apa. Kadang-kadang apabila kita mikirkan tentang belia masjid yang berwawasan tentang aktiviti-aktiviti, kadang-kadang kita dimikirkan aktiviti-aktiviti yang dapat di expect. Dan tapi kalau Ani, saya melihat sudah pun berpindah ke dunia teater, sudah pun berpindah ke dunia rakaman, lakonan, tetapi memberikan sesuatu yang positif. Kalau sekiranya ada bis kita yang orang-orang di luar sana menginginkan untuk melihat video ini, di mana nih video ini dapat dilihat? Adakah laman Instagram ataupun Facebook atau macam mana? Instagramnya Syababul Barakah. Kita dapat lihat saja namanya SYABABUL Syababul Barakah. BAROK Barakah KAH. Salah satu aktiviti bagi belia masjid sekarang ini, belia yang berwawasan, dan memang katanya ada cabaran-cabaran era-era digital, era-era teknologi. Macam mana kita ni kan menikahkan era-era digital dan teknologi ini dengan kegiatan-kegiatan aktiviti. Bukan sekadar laporan ngaya. Macam ni kan kadang-kadang belia masjid tadinya membuat mengumpul-ngumpulkannya sabun dan juga seliparnya, alas kakinya kan. Bukannya untuk laporan itu saja, tapi macam mana untuk kita ni kan menikahkan era digital ini dengan program-program belia masjid. Salah satunya yang paling positif bagi saya ialah drama. Adanya satu pengajaran, dan ini boleh dijadikan sebagai series nih. Betul pula. Mungkin nanti YouTube channel belia masjid, YouTube channel macam tu. Kalau dari segi itu banyak lagi Instagram belia-belia masjid Brunei dan belia-belia Brunei yang membuat konten-konten yang telah dilihati. Salah satu contoh adalah Matters of Choice, MOC. Matters of Choice. Matters of Choice. Diorang punya konten-konten dalam Instagramnya sana ada bercakap tentang cara diorang membuat lakonan itu pun, kalau even diri saya pun macam tidak expect yang atau kontennya. So dunia kreatif telah digabungkan dengan
Islam ni bukannya statik. Bukan statik, bukannya ke masjid sahaja sebenarnya. Ya. So banyak lagi lah IG saya. Bila Masjid As-Salihin ada IG-nya, Syabubul Iman ada IG-nya, Syabubul Rojat dan banyak lagi lah IG yang ya, sedia ada. Baik, nampaknya kita telah pun berada ya. Dan kita berada di mana ni? Di hujung rancangan. Apa kita terima kasih. Ya, kita terima kasih kepada Yang Mulia Awang Adam Ryan bin Roslan peserta Belia Masjid.